Longzong, iaitu satu ketua resis yang sentiasa menentang dasar-dasar nasional dan mengganggu-gugat keselamatan negara. Jadi hari ini kita daripada Wira Putra juga telah buat, untuk makluman semua, juga telah membuat laporan polis semalam berkenaan isu ini untuk kita menyokong agar Longzong ini diharamkan. Dan juga Putra mengambil pendirian untuk menghantar memorandum ini sebagai satu tujuan formaliti bagi menguji kerajaan punya ketegasan dan juga dia punya keikhlasan mengenai isu-isu resis Longzong. Ini kerana yang telah membuat tuduhan Longzong ini resis sendiri adalah Tun Dr. Mahathir, iaitu Perdana Menteri Malaysia. Jadi kita menuntut agar ketegasan dan keikhlasan apa yang disebutkan beliau itu mengharamkanlah Longzong ini sebelum lebih banyak isu-isu yang berat yang mengakibatkan dan mengancam keselamatan negara berlaku. Dan juga kita sangat tidak berpuas hati apabila Lim Kit Siang dan Lim Guan Eng serta Wee Kau Siong daripada MCA cuba mempertahankan Longzong dan mengatakan mereka ini tidak resis. Maka kita nampak di Wira Putra melihat bahawa Longzong ini kelihatan seperti satu perisai bagi DAP. Alright. Yang seterusnya, Putra menggesa kepada Armada Bersatu yang diketuai oleh Menteri Belia Sukan Syed Saddiq untuk berhenti mempolitikkan isu Longzong ini dengan mengambil tanda tangan dan petition-petition yang beliau lakukan. Kerana beliau itu adalah Menteri Belia Sukan dan juga daripada Parti Bersatu. Perdana Menteri dan juga Menteri Dalam Negeri, kedua-duanya adalah pengerusi dan juga Presiden Bersatu. Sepatutnya beliau berjumpa dengan kepimpinan tertinggi mereka, berbincang untuk mendesak bagi pengharaman ni. Tak perlu beliau nak tutup petisyen pun. Ini menampakkan permainan politik dan tidak ada tujuan sebenar pun untuk mempertahankan orang-orang Melayu ataupun tanah air itu sendiri. Jadi seterusnya kita di Wira Putra menggesa dan mendesak kerajaan agar menarik balik semua bantuan-bantuan dan pertukaran-pertukaran yang telah diberikan pada Longzong. Kita menegaskan perkara ini kerana Longzong bukanlah satu sekolah aliran kerajaan ataupun aliran kebangsaan yang perlu dan wajar menerima bantuan dan peruntukan-peruntukan seperti sekolah-sekolah yang lain. Di sini saya bacakan juga memorandum dan juga ada empat isi utama yang telah kita tekankan kenapa kita minta Longzong itu diharamkan.